tuan-tuan jangan tinggal amalan ni. Ha, ni saya pesan saja amalan. Nabi pesan, siapa buat amalan ni lepas subuh. Siapa saya pesan? Sebab, maafkan saya, ni bukan saya pandang rendah pada orang. Tak. Termasuk diri saya. Kalau bulan-bulan lain, subuh tu kadang-kadang terlepas. Ramadan, insya Allah tak terlepas. Jadi saya pesan. Apa dia? Nabi sebut dalam hadis. Hadis sahih. Tak usah takut. Nabi kata apa? Siapa-siapa baca zikir yang saya bagi ni, lepas subuh. Nabi abang, setiap batu, setiap pokok, setiap tembok bangunan. Maknanya tempat tuan-tuan ni ada pokok, ada jalan, ada bangunan, ada. Semua akan doakan pengampunan pada kita. Apa dia punya zikir dia? Subhanallahil azimi wa bihamdih. Tu ya, baca tiga kali. Subhanallahil azim wa bihamdih. Tiga kali. Lepas subuh syarat dia. Assalamualaikum, baca zikir la ilaha illallah apa semua 10 kali, astagfirullah 3 kali, la ilallah 10 kali, Allah majinna minanak 7 kali, lepas tu baca doa, lepas tu nak, dah habis mayang lah, nak bangun tu, ha, bangun tu baca subhanallahil azimi wa bihamdih, subhanallahil azimi wa bihamdih, subhanallahil azimi wa bihamdih, 3 kali. Setiap pokok, setiap batu, setiap bangunan akan doa, ya Allah ampunkan dosa dia. Ha, ni jangan ingat. Ha, tu saya bagi bekal siap-siap. Mudah kan? Ha? Subhanallahil azimi wa bihamdih. Saya baca tuan-tuan ikut nah. Subhanallah. Sambung. Subhanallahil azim. Sambung. Subhanallahil azimi wa bihamdih. Ha, doa tu. Tuan-tuan baca 3 kali lepas subuh syarat dah. Boleh dah? Wallahu alam.